Assalamualaikum semua. Good evening everyone. Wah Maya, you look great tonight. Terima kasih bang, kita matching hari ini. Okay, kita jangan buang masa. Takut pentas ni berpusing. Tak pun ada keluar air ke daripada atas. Okay. Kecerdikan lakonan aktris-aktris ini telah mengemudi emosi dan impak kepada karya berkualiti. Calon-calon anugerah pelakon wanita terbaik FFM 32 adalah Festival Filem Malaysia ke 32, pelakon wanita terbaik. Sangeeta Krishnasamy, Juang. Mei Fen Lim, Rebet Sabu. An Choi Mui, Barbarian Invasion. Ernest Chowley, Spilled Gravy. More Chinese. Whatever. Take it from the top. You're just a trophy wife. Sara Ali, Air Force The Movie, Selagi Bernyawa. Semua calon-calon ni memang hebat-hebat belaka. Pemenang bakal membawa pulang trofi daripada FINAS, wang tunai RM5,000, tajaan Suraya Film Production and Distribution Sdn Bhd, pakej penginapan 3 hari 2 malam di Berjaya Langkawi Resort, tajaan Berjaya Hotel and Resort, serta koleksi eksklusif NFT FFM 32. Pemenangnya adalah Tan Chui Mui, filem Barbarian Invasion. Kejayaan cemerlang Tan Chui Mui sebagai pengarah sebelum ini kini dilebarkan dalam bidang lakonan apabila buat julung-julung kalinya dalam kerennya apabila dinobatkan sebagai pelakon wanita terbaik di FFM ke-32 menerusi filem arahannya Barbarian Invasion. Dan untuk anugerah seterusnya, pelakon lelaki terbaik. Excuse me, minta maaf sekejap. Terpaksa buka kasut, minta maaf ya tuan-tuan dan puan-puan. Okay. Barisan aktor ini berjaya menterjemahkan nilai, struktur dan intelektual lakonan sebagai pelakon lelaki terbaik. Calon-calon pada tahun ini adalah Festival Filem Malaysia ke-32, pelakon lelaki terbaik. Harida Selva Raju, Mundram Atigaram, The Third Rule. Datuk Rahim Razali, Spilled Gravy. Molesting my child. Datuk Adi Putra, Air Force The Movie, Selagi Bernyawa. This is legend, Adnan. Datuk Adi Putra, Mat Kilau, Kebangkitan Pahlawan. Itulah letaknya kemuliaan orang-orang Melayu. Amirul Effendi, Rebet Sabu. Pemenang bakal membawa pulang sebuah trofi daripada FINAS, wang tunai RM5,000 dan pakej penginapan 3 hari 2 malam di Berjaya Tioman Resort, Tajaan Berjaya Resort, Hotel and Resort, serta koleksi eksklusif NFT FFM 32. Pemenangnya adalah, saya dah skodeng tadi, Datuk Adi Putra, Mat Kilau, Kebangkitan Pahlawan.
Ini merupakan kejayaan sulung Dato' Adiputra di Festival Filem Malaysia ke-32 ini apabila diiktiraf sebagai pelakon lelaki terbaik menerusi filem Mat Kilau Kebangkitan Pahlawan arahan Syamsul Yusof. Sebelum ini, beliau pernah dicalonkan bagi kategori pelakon pembantu lelaki terbaik di FFM 30 menerusi filem Makrifat Cinta.